sudah oke. Kemarin sudah oke itu. Korupsi sudah. Kemana? Kenapa? Mati gak yang bangga itu? Coba gue. Jadi itu. Pingai punya. Nama aku cabai. Nama cuma gak cabai. Gak cabai ya. Ini apa? Tadi apa? Namanya? Mak pulang. Jangan main penyungkir, Bang.
Aku mau datang. Nah, ini ya,
Nah, main tiga kenal jom lah. Coba ke jerek pelan nih. Pelan, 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 Tuh, kapan tau? Tuh, juga ada. Puan, kan? Bisa rendek lah. Bisa rendek lah, kan? Bisa rendek lah. Aku boleh sikit pulai aja. Pulai, pulai, rendek. Sibu, sibu, tau? Sibu, kan? Sibu, kan? Jadi, 23. Nanti kode pulai sawat, ya? Sama-sama. Pulai, pulai, johol. Lari, lho, kan? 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 Semalam belum. 22. 240 sih kau. Bulan 2. Oh. Kenapa bulan? Kami ikan sekalian ya lu berikan ya. Sebab dia kan Pak Pintu. Bukan dua sponsornya. Pakun. Mudah. Kalau ke kau. Kenal lupa ya. Mana wan rel lah. Bapak bulan. Bos besar tenang kan. Tiga. Kamu nukar kau. 23 bulan 2. Dua. Eh sudah melakukan lanjut lagi. Ibu kau mungkin tidak sampai lah jadi. Ialah kerana kerja Andre special lah. Tinggal kau makan kami. Special. Apa gunanya kalau? Kalau macam pemilik juga kan. Bisa kau kan? Ides. Ides. Kau dari mana? Resort. Ya pernah deh. Musa ada resort. Siapa yang ada? Pulau. Pulau. Dia bila sekolah aku macam pemilik kau dari. Oh iya, nanti kau akan Andre. Apa gunanya kau cuti sekolah? Dia kan. Kurai. Apa kau melihat tahu ini tak tayar? Ini kau tidak tahu. Udah londeng dia, udah londeng. Andre dia kawan aku. Bos, bos udah lain. Zon. Udah londeng. Dia pulai ke, dia pulai ke mana? Udah koplar ya Mas Rie. Mas Rie. Ini jalan. Ini jalan. Belaga ya udah. Bintulu belaga. Sibu Bintulu. Sibu Bintulu belaga. Hari belaga aja, hari. Hari asap tuh, tau apa ya? Nanti kumpul, gak apa-apa ikat deh. Gak usah ya, kalau mau ikat deh. Payah nian dia nyawa. Kita nggak penuh. Lagi aku mana mau nyari kita nak kumpul. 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 Jadi kayak lah, map tuan kan? Dengar kan? Tanya siapa dia lah? Ada komen yang ikan lah dia lah. Komen sayangnya. Mar, kita ngomai. Bukan aku mar, mar dia tau. Mar, plus terakhir mulai deh, plus terjuku. Ini ngomainya deh, mulai tuangnya sekali aja lah. Kau sayang. Udah kau, tau udah mayau. Bestie, berarti mau ngomain. Tung saya nya. Nanti bisa itu nya. Singgara. Tung saya. Itu mana kau? Saya udah yang mana kau udah saya. Maaf ya. Maaf tuan. Pulau sih kayak tiga tiga bakun dia ni pada. Kamu nak terus ke kereta? Aku tak. Hari tu nak cuba sejam. Kemudian ya. Cuba laju pun ya. Terus ke saya. Biru air dia. Ini tu. Tahu ya. Tahu ya. Tahu speedboat. Tahu speedboat. Sejam. Tahu sejam. Cuba. Sejam mau kasih tiga tiga. Lima beri. Tiga jam. Ayo. Special menu tua. Ulu Melaka. Bakun kian. Bakun memang Melaka. Ya, ya.